입장. 야, 야, 아. 입장 깨지. 근데 뭐가 뭔 돈이? 좋죠. 좋죠, 나루토. 양가볼까? 양가볼까? Belum berlari ke Ashram? Kotor. CS tu lagi okey. Ui, mak ai. Apa ai? Dia jadi pembuang dan siapa? Tak, daripada sini ada air dia. Lama je dia dayu. Tempat ni dah terbiar. Terbiar selama 30 bulan. Terbiar eh. Patut aku tahu. Ini kena masuk.